Kat sini semua ada makanan Indonesia, ada makanan Arab, ada Pakistan, ada. Korang ada ke macam ni? Ha, ada. Sedapnya. You tak puasa ke? Ni dah gelap dah ni, apa lah so puasa dah gelap-gelap dah gila. Orang kata puasa ni jangan sampai matahari terbenam dah kena buka. Ni lah kalau suruh terbenam apa? Terbenam ni pula. Terbenam apa? Bulan pula. Tu lah. Abang polis. Tu ada punya buah. Buah apa dia orang ada? Kenapa? Senyum tak? Senyum tak ada pun. Kat sini ada air tebu. Kat sini ada jual air tebu. Nak tak tu? Ini dia. Nak tak tu? Sati. Sati Madura. Tak tahu? Ni ada mutabak tu, mutabak. Chicken lamb. Nak sate? Ya, yang berapa? Macam mana kira dia ni? Ada 4. 4 cukup ke? 4. 4. 4 cukup lah. Ambil 25 ni lah. 10 cucu. Siapa? Ha. Banyak lah. Nak makan 10? Nak try? 10 lah. Tak banyak. Cukup 2. Tak cukup. Bagi 10 ya. Bagi 10. Ya. Ni dengan ayam. 55. 55. Pakai high steak atau enggak? Ha? High steak? Nasi impi. Dry steak, ya. $3 jadinya $28. $28, boleh lah. Nak ke? Tak nak? Tak ada nasi impi. Ayah, kita belanja. Tadi orang dah banyak tu. Okey, banyak. Kacang. Ni sate mana ya? Sate Madura. Sate Madura. Mau cili? Ya, cili ya, mau pedas ya. Yang pedasnya ni. Ini? Ya. Saya taruh pinggir atau atas? Pinggirnya. Cash atau card? Card. Eh, Chef Zanga. Walk on the stick. Walk on the stick. Walk on the stick. Terima kasih. Wish I need to buy something. He'll be back in a minute. Okay. Here. Sate Madura. Ini leh sate Madura. You want to try? I hope for you. You want? Oh, okay. Inilah sate Madura. Sate Madura. Sate Madura. Itu pun banyak yang tak tahu Kak Jad. Menepek. Siapa yang tolong pegang tu? Mana tak komen?
tak halal makanan ni. Astaghfirullah alazim ucap lah dik. Orang Malaysia, orang Indonesia ni ha, apa yang tak halalnya? Astaghfirullah. Mati macam nocok. Tak baik mulut korang tau, jahat mulut. Jahatnya mulut, auzubillah mengucap lah, tak baik kata tak halal. Korang tu meniaga betul-betul elok-elok, korang kata tak halal. Jahatnya. Sate mana? Tak? Makan ni ni? Cari tu ada bench. Jom mari. Maaf, tidak boleh menengok. Satu cucuk berapa? Satu cucuk RM50 saja. Satu cucuk, dua cucuk, tiga cucuk, empat cucuk, lima cucuk. Ya. Yeah. Yeah. Okay. Pasalnya tu. Nampak sate. Ni pun jual juga. Bazar Ramadan, macam bazar Ramadan. Lebih kurang. Dia tu tadi meleleri. Tu cili dia? Ya, cili. Tu cili. Chicken and the chicken and the beef. More nine. Very good. The chili so spicy, yummy. Better you jump. Yeah, we can go for a ride now, though. Run before Sahur. Nah, ramai tu. Nah, ada tiga dah. Ah juga sate dia dekat 30. Kau cocok. Mana sebatang? Jatuh RM3 lah, $3. $3 sebatang. Ha? $3 sebatang. Tak lah, contoh RM25. Yes, but then it's $3 each. Ha. $10. Yalah. Tak. Tadi $25. I think all the food here crazy, unhealthy. I'm feeling fat already. Very unhealthy. Sedap tak sate tu? Sedap sate ni, tapi sate je okay. Yang lain makanan Arab manis, totally manis. Kunafa dia
Allah. Manis nak mampus. Air tebu dia pun macam semua potong kaki. This one can cut. Yeah, cut your leg off. Really? Very sweet. Very sweet. Do you have diabetes? Saja dah try ke nyam-nyam nafas. Dah try dah tadi makan. Ya Allah manis Siti. Manis kak. Ten thousand people see. Ah, see? Dia saja dengan sapu tu. Today biasa dengar, biasa dengar lelaki bermadu kan. Ni I madukan lelaki. Ah, terbalik dah. Dua lelaki satu perempuan ada. Hai. Eh? Kuat kerja ni kita. Kita kena kuat kerja. Yeah. Selamat berbuka. Ambu ketawa. Handsome dia suara lelaki tu. Ah, nak celah bedah lah tu. Nak celah bedah lah. Nak try jat, review lah satu sana saja. Saya review eh. Tengoklah. Yang ni tak boleh, perlu ada. Alah, saya nak buat review time tu lah yang datang buru-buru. Tak semegah lah. Ya Allah ni janganlah nyam. Ni kat Malaysia pun banyak. Time aku nak review time tu. Time aku nak review time tu lah datang buruk. Oh, oh teruknya. Yang ni jangan. Yang ni Masjid India banyak ya. Masjid India banyak. Kita tengok dari mana. Mana yang lain yang lawas semua kat dalam dah. Yang kurang senang je dekat luar. Ha. Ya, siap lah. Ha. Tengok oh, teruknya. Mesti orang tak datang Australia kan? Teruknya. Kita tu. Nak buat teruknya. Maaf lah ya. Ini bad review. Ini orang panggil indah khabar dari rupa. Ni orang kata indah khabar dari rupa. Eh? Kusangkakan Mak Saleh. Rupanya. Rupanya yang lain. Ah, gitu. Kusangkakan Mak Saleh. Rupanya benda lain yang datang. Ini salah betapa eh. Salah betapa. Bacaan salah. Ada yang dalam tu yang elok. Yang luar-luar ni. Ha, tu elok. Ha, tu elok. Ada. Tengah datang tu. Dia datang. Ha, tu nampak tu. Ha, tu elok. Yang tu elok. Ha, gitu. Yang tu. Ish, tepilah yang ni. Ha, yang tu. Okay. Ha. Yang mana lagi? Ha, tu okay lah. Ha. Elok. Gelap jat. Ha. Yang mana yang ni? Ni elok. Kau memang tak ada taste lah. Yang ni elok. Punyalah aku tunjuk tadi. Yang ni kau kata elok. Hi. I'm good. Ada orang kenal kita lah. Malu kita. Nak gelap dah ke? Atau elok. Kenapa pandangan dia macam ni ha? Maaf lah, minta maaf eh. Saya nak bagi tunjuk good review tapi dapat bad review.
Uncle tepilah Uncle dia buat Uncle ni. Orang nak tengok Mak Saleh Uncle. Uncle ni dia tengok, dia orang nak tengok Mak Saleh. Ah, tapi yang depan aku ni kan Mak Saleh. Ini lagi salai. Ini kan Mak Saleh, ini daging salai. Okay, we're going to big round. Tapi inilah dia, pekan dia, pekan. Ini ya tempat, tempat apa, macam pasar Ramadan lah. Ada makanan Indonesia, makanan Bangladesh, makanan apa tu, daripada, daripada mana banyak makanan yang kita tanya? Indonesia, Bangladesh, makan apa? Nepal. Nepal, Bangladesh sama? Bangladesh, Nepal lagi, Turkish lagi. Moroccan, makanan daripada Middle East. Lepas tu makanan-makanan Malaysia tak ada, kan? Tak ada. Malaysia tak ada. Ini ini bukan city area, ini belah suburb. Belah suburb ni belah daerah pendalaman. Eh betul ke? Pandai-pandai. Ah, small town. Ini dia ada small town. Ini ada dekat-dekat. Sini, inilah perkampungan macam perkampungan Islam. Kan? Yes. Majority sini 80% lah. 70% adalah Muslim. Muslim area. Ya, yeah, Muslim area. Kat sini ada masjid besar. Tu elok. Okay tak? Nak yang tu tak? Yang tu sekali kau hempuk habis kau eh. Nak tak? Nak ke tak? Nak ke tak? Nak tak? Awak nak tak? Ah. Okay? Nak tak? Ada orang ingat kita record dia pula. Berangan. Mana kita ada record awak? Ya. Yeah. Tak habis yang satu. Sayang ke? Try to me. Sekejap. Kena cool down sikit. Mana buku sajat? Semua dah laser kejat. Malas saya tengok orang lain. Dan tengok siapa? Dan tengok sajat. Ni ah jual air tebu. Sana ada jual air tebu tak? Sini ada jangan sorry. Sini ada jual air tebu, nampak? Ah, ada orang jual air tebu tu nampak tu mesin tebu. Korang ada ke mesin tebu macam ni? Ada. Ha. Macam kat Lekemba. Saya tidak pusing kamera. Pasal-pasal tak kata hujung lawan. Kita dekat Lekemba sekarang ni.
akin ba, Habibi? Dah berbuka dah sini. Sini dah berbuka. Kau jangan kawan saja. Puasa tak saja, ini puasa. Yalah, yalah, yalah. Tu nampak tu. Habibi. Habibi. Ha. Diorang sini pun menyakit macam ni pasal kema. Ini kema di BKL eh. Setapak dia ambil sewa tapak sini. Berapa sewa tapak? Dia sama je. Sini memang penuh lah. Hari biasa kurang sikit. Tapi kalau hari minggu memang penuh. Kenyang dah. Makan daging unta. Lepas tu tadi saya makan kunafa. Kongsi. Lepas tu kita makan sate. Kongsi. Dah lah, cukup lah. Sendawa jantan. Aku tengok mangkau sendawa. Jantan ke kerbau ke apa? Mangkau kalau mangkau sendawa. Laki perempuan kalau sendawa tak ada bunyi dia lawa eh. Bunyi ni memang bunyi hawau. Tak ada maknanya bunyi-bunyi lembut. Ini dia berangai. Malam ke tu tak ada kak? Ini pasal kelambu ni. Ni tak malam lah kak. Ni kelambu lah kak. Apalah kak ni. Ni kelambu. Pasal kelambu. Yang gelap tu. Mana ada ya, pasal kelambu ni kak? Haa. Haa baik. Ya, yeah, pasal kelambu kak oi. Jangan. Dah malam ke tu? Pasal kelambu kak? Pantai. Ya, yeah, tak live kejap. Ni saja tengah buat apa ni? Record. Aduh. Ni? Ha. Sekejap. Ni dia. Air tebu. Eh, kau nak tengok air tebu kan? Air tebu sedapnya. Dekat Australia pun ada air tebu tau. Air ketum ke sahaja? Taklah. Air tebu. Siapa suara macu tadi? Jenny. Dia kerja dia gaji tinggi. Dia kata banyak perempuan nak dia sebab duit je. Malas dia kata. Tu dia tak nak. Dia ada, dia dekat Malaysia dia 4 bini. Tak ke bini tahu keluarga saja. Mak pun nyondol juga. Mak nyondol lain. Mak nyondol kat bila kalau luar negara, jahit tu ditangkap. Berani jahit ketuk. Ha, aku pekik kan nanti. Apa kau nak pergi punya orang tersebut orang kau ni? Ha, sampai ke sini kalau buat kerja?
Apa dia? Dia kata apa? Cuci kereta. Oh, okay. What time is that tomorrow? 9:10. Okay lah yang. I tak boleh cakap banyak-banyak ni. Nanti suami I marah. Take care tau. Bye semua.